pertama. 3 minit 45 peluang 7-0 catatan dilakukan pada serangan kelakar. Berlepas dengan Demut Ademengkuk. Singapura, Jepun dan juga Kazakhstan. Lorong 3, 4 dan juga 5. Joseph Schooling hanya akan turun selaku perenang yang ketiga. Masih lagi seimbang di lorong 3, 4, 5. Malaysia pada kedudukan yang mungkin kedudukan yang kelima. Kita nantikan Singapura terlebih dahulu, Jepun dan juga Indonesia. Singapura menerusi menamatkan 50 meter terakhir, tetapi Jepun kali ini menerusi Katsumi Nakamura mula mengorak dengan renangan yang semakin dihampiri dengan Jepun. Kazakhstan bersama dengan Singapura untuk tiga pasukan teratas. Malaysia menamatkan saingan